Okey, Assalamualaikum. Hari ini saya akan menunjukkan kepada anda unboxing sebuah mouse yang Bluetooth. Okey. So kelebihan yang Bluetooth ni, seperti anda dapat lihat di sini, dia nampak macam sama je macam yang wireless tu, cuma dia tak akan ada kita panggil sebagai dongle ataupun receiver wireless macam ni. So mouse ni sangat sesuai untuk digunakan menggunakan tablet ataupun telefon untuk buat kerja kan. Benda ni sangat sesuai untuk digunakan. Jadi saya tunjukkan kepada anda. Okey, saya telah pun konekkan mouse ni dengan saya punya telefon. Jadi dia akan jadi macam komputer lah. Hanya tekankan bahagian Bluetooth ni, konekkan dengan nama dia UT7000. Jadi anda akan dapat gunakan mouse ni untuk buat berbagai perkara lah untuk anda gunakan. Sebab mouse ni pun dia ada roller dekat tengah tu, jadi anda boleh rollkan gunakan mouse head. Selamat mencuba. Dengan membelinya, harga dia di Shopee hanyalah RM15 saja. Okey, bonus kalau anda nak lagi best, anda beli satu lagi keyboard Bluetooth. Mencatatkan kerja-kerja anda jadi lebih mudah lah digabungkan dengan mouse.